Peredaran zaman dan saingan semasa memaksa pengusaha mie kolok Rahman Adam untuk mencari kelainan dalam penyediaan sajian itu. Menyedari sajian itu sinonim dengan bumi kenyalang, Rahman berjaya menampilkan konsep mie kolok hipster yang menjanjikan rasa enak luar biasa. Sejak memulakan perniagaan itu 2 tahun lalu, beliau memberitahu mie kolok hipster kini sudah mempunyai peminat tersendiri. Nama hipster kolok tu bermula daripada cetusan idea untuk hipster mi kolok tu hasil perbincangan dengan anak buah lah yang turut mengusahakan mi kolok di Bintulu. Istimewanya mi kolok hipster berbanding mi kolok lain kerana resepi yang digunakan merupakan resepi turun temurun keluarganya. Namun mi kolok hipster ini tetap mengekalkan cita rasa asli walaupun berbeza dari segi bahannya, termasuk menawarkan 13 hingga 18 variasi menu. Antara mi kolok yang kami orang tawarkan ialah ada mi kolok udang, mi kolok kerang, mi kolok rusak, kambin dan juga salmon. Okey, mun kita mau noto pun ada, mussel pun ada, kupang. Okey, tapi harga memang ikut noto lah, ikut jenis yang dipesan lah. Kini beliau bersyukur dengan sambutan yang diterima kerana mampu menjual sekurang-kurangnya 50 mangkuk sehari bermula pukul 6 petang ke 12.30 malam. Pengunjung yang ingin menikmati hidangan itu boleh berkunjung ke Senjuro Cafe di Padungan yang dibuka setiap hari.